Hari awal dapat dapat apa kuli? Eh? Pada pas lu bergerak gaya lah. Awak ni asal tak payah lah sudah ni. Ada payah lebih. Betul aja pas. Betul. Ia tak kau kat lama jual dah lah kan? Kalau garis besar, kecil. Lebih. Eh? Terus lebih. Kalau kalau rasa. Kamu dia apa perut? Kau? Nisal kalau kamu dia apa perut? Mesti kerja dia. Tapi lawi le dana je. Jauh mana kaya je? Terus aja. Ha, banyak tu tulah rosak ni jauh kita. Ya, ini baru itu mis ramai dah sunter malam lagi. Ada mat pan dari sunter awal lagi tu. Kasih rosak kau tu, eh? Kau leh baru pan tu papa tu nanti. Papa, dayi baru. Anak. Baru sayi, dayi. Semua dia tu je. Semua dia tu. Mana waktu tu thali? Kita supi kan? Saya cepat. Kan, ada? Hah? Betul pak ini kau tu. Malah awal ni orang jelas sunter awal malam. Ayolah tu kata pot eh kata air tu. Malah kati kata tu. Tu malah kau nak apa nari? Ya udah cawali kata tu. Datan betul. Eh, nak kau hidup lagi ti? Kau ni cina awak dahan lah ni sejir sejir kerana tu ni. Mana perut cal cakap perut cal cakap, eh? Ayo ni buat hati, hati buat itu ni. Bercal tu lah kau kirai sih na, kau kirai sih perugi. Tiada bang kita jual tu macam ni. Eh, kalau kau dah kita malam ni cal tak biasa. Eh, jual pun jadi. Bang kita ni bus. Nai nai. Apa yang dah jual tu? Ni sarpo kita. Tu sarpo kita ni apa tu orang dah orang ni? Pecil lah, banyak tu lo kerat ini. Kitan pizza ni, kapa maru lek aku bulan ni. Ini hari aku pun bulu tiga baju. Aku pun itu. Wah, ini. Kalau kau terbaik ni kan? Papa, papa, mau tak kalau pergi baik? Ah, baik. Papa, papa, papa. Jadi cah, jahat ini tu. Ah. Hah? Zaman baru. Berjari, jari mana sekali kamera cuma rajah. Kasih. Macam ni pun jari, mengmalas sama je. Tuh, baik tu ni kan? Mansa. Baik jari asli baik tu ni kan? Mansa jari tu pun. Hah? Aku nak ibu mangga, macam wajan biru musim lekam berkena. Wajan, di poti tadi ucil tu kental je. Imbang. Tapi kita diar pada bulan jadi lagi terasa sudah lelak. Mungut tawas tak nih mas? Lelak. Dah ada dengan kita, lapil kah kerusi? Sambil tu pas salah. Salah. Ha, tak ada tu. Cerau ke? Nenek mas ada, boleh sih dek. Ada? Ha. Ikan kuda. Ya, betul. Oh my god, terima kasih. Ada tu. Basta, eh, awak kan? Basta, basta. Kalian korang korang, mana tu? Basta. Hai, basta. Yo, bapu. Bapa, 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 bapa. Terlalu lambat. Lagi tak? Yo, bapu. Itu pun dah kan, dah lagi ni. Lagi lagi tak? Kuat tu kurang lagi. Aku tu kurang lah. Ya, mas. Apa nak? Tuh mandar lah, kalau malam. Segar, cipta lah kayak water lah, eh. Dari kamu pergi. Anrojo masih saya garan lah, eh? Kemarin kan di sana ada ni, dah hari sebelum niat dah. Malam tadi macam dia awal, berarti kita semua mulai awal lagi. Nanti malam aja tu pergi lagi. Kalau cikal tu dah susu, eh, rana mesti. Ha, tu malam kan pelan tu kos, lekas sali powder niu. Anak. Tu malam city in garden kan, tiada sekarat ni. Apa ni dah dua kali air kira apa? Kalau macam lah, jadi kima aja, matru bumi, eh. Kita ujuk tu apa? Jadi lo kerja kat sini cakap, eh, mac, ini kan iros, iros je, cakap lah kan, ini tak kaya lagi nak kan? Apa lah, awak tu beran? Aku ini sejak kawar atau sejak kawa, ah, ni awak ni lo kerja tiada ni kan? Iya tak, kan pas lah, jod pilih lo pergi. Mana pun jod pergi na? Atau pun lantai lo tu? Lain, nan muat tu, jadi kaya tu kan? Wah, ini cakap kunci jatuh mana gusta na? Jatuh ni ini cakap ni lah, pun apa ni lah jatuh pergi kata. Woi raya lekap lekar ada la, jodih ni. Kalau kau, nai to. Atlet macam mana? Terjadi kan tu tiket tiket mana tiga? Ah, pergi pergi. Terus lagi tiga. Kau ni semua. Macam mana? Kala. Kati. Mana orang? Mana orang melayu ni lagu? Baru tak. Mukulusi. Kau boleh orang Malaysia jangan lakukan ni. Kau boleh tiga. Garden lembal jodoh na sukar si. Nai, cakap lor dah si. Lotang kan ke? Kau boleh sah. Nai lotang kan ke kita pas. Ini lo kemana? Kau tak tunjukkan kau. Kau panan ni. Tu sangat baik baik ni lo lati mana.
सुखी थी मना सुख चला घरी माल नहीं था बस लोग का पाव रहे ये क्या नंतर मिल गया ना तुम सब कुछ कैसे क्यों नगमा सब कुछ नहीं है हाँ मुझे क्या करना है